Weh, lagak tu. Pi kaki je lah. Tembok pi. Tembok. Pi tu lagak tu. Mana ni? Dah tembok aku. Mana? Kat mana? Tak apa kan? Tu. Jolok paling tu. Tembok tu. Tembok tu, Pak. Apa tembok aku? Tembok. Ya, aku kena tembok. Apa? Air ladak ni. Ya, habis tu ni. Apa lagak tu. Tak sedap. Weh, woi. Odah, tambah ni. Begahlah, aku dah lagi kalah ni, begah ha. Ya. Baik. Tergah nak dem deh. Apa bekeh mu? Kau tak apa-apa dah bayar lagi. Kau pak-pak ode. Ode bayar boleh ngaji bayar lah. Hal lepas tu, apa ha? Ya, secer ke apa? Paling pak ke depan. Tak maju. Ha. Depan. Tadi. Abuih mu taruh esok. Buih esok. Ha. Allahu akbar, Allahu akbar. Mari dah datang ni. Aku nak bergaya orang tua ni, orang tua kaya belagak ni. Buat pakai dribble lah, apa lah. Tembok tu lagi. Ya, tengok mega. Ni jajak mayang, jajak mayang. Ayang pulak dia. Mana ni? Muduk mana ni? Bagus rumah cuci kalau orang lain tak pandai cuci macam mu ni banyak duduk sembang aja. Bapak tengok. Ya, bapak tengok hari-hari bapak duduk cuci kalau. Mudah-mudahan Allah Taala beri kebaikan atas mak. Dan dirahmati pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mak hari-hari mari sini. Mari rumah. Mari tak mau. Alhamdulillah. Mang buat macam biasa, dok macam budak-budak lain malah. Mang buat hari-hari gini lah untuk ada umur sepanjang hidup ni. InsyaAllah lah. Okey. Pak Mang. Ini buat ni. Oh. Pak Mang betul lah lalu ni nak semayang jemaah. Betul lah singgah orang bang ni nak semayang jemaah sekejap. Lepas sembahyang sore ni memang kita tengok surah lain pula. InsyaAllah jumpa semula deh. Woi. Dah benda hal pula mai katuk ke meja dengan wak mai geng eh. Benda. Kena bang eh. Dah mai aku nak dengar. Aku dengar dah apa? Dengar dah. Apa? Mayau. Dia mayang di mayang tu. Dia mayang. Dia mayang. Dia cari orang. Orang main geng apa tu gini apa kalau ni. Dia tembok pulak ni. Dua kali mampu dah. Dia mayang lu. Gilu. Boy. Mugi lu. Allah. Ni boy. Tapi ye, hot ni kan? Haa. Waktu tu tiga ekor jangkut panjang. Haa. Mari sini lagi. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Amboi. Ni adik saya ni. Saya dengar awak marah dia tadi. Alhamdulillah. Sampai marah dia tadi. Bawa heru pula. Cikgu tamir mai. Mai sini saya nak khabar. Ini ni walaupun dia ni OKU, dia ni tak sihat. Tapi at least dia ada sokmo kat masjid kalau waktu orang bang orang sembahyang.
Yang awak hok segar-segar sihat si Omega ni apa dok pergi sembahyang? Apa masalah awak? Eh? Mari-mari blebe. Mari-mari blebe. Dia bukan masalah blebe. Masalah dia ialah awak dengar gabang. Awak ni dok pegak belakang ni. Awak dengar gabang, lepas tu dia mari awak siap marah keria lagi. Awak nampak je yang macam ni tapi dia di sisi Tuhan awak dah tahu. Yang awak ni, awak ni saya dok berhati lama dah ni. Hari tu awak main judi kan. Lepas pada tahu hubungan sorang-sorang pula. Lepas tu hari nak marah korang, nak kata korang. Dah gini lah, awak sorang lah, baik senang. Masalah dalam ramai-ramai, janggut saya dengan janggut awak semua, awak panjang sekali. Kerak janggut kalau itu nak pergi semayang, apa masalah awak? Ke pedagoh pergi semayang? Kalau pergi pedagoh hidung, kalau pergi semayang? Dah saya nak tanya awak, sekarang ni baru bang. Masih lambat lagi nak kegangi. Kan boleh semayang kat gang, bukan saya nak semayang. Astagfirullahalazim, saya nak kapal kat awak sih. Awak boleh jamin ke awak boleh hidup sampai kegangi? Kalau Allah ambil nyawa awak sekarang ni, awak nak kata apa? Dalam keadaan awak tinggal semayang, awak kena ingat Allah nak ambil nyawa kita bila-bila masa. Lagi pula semayang waktu ni pahalanya besar. Ni awak tengok ni adik saya ni, dia belum orang bang mari dah. Orang ni Allah angkat darjat dia. Kita nak main tak salah. Awak nak main geng kan awak benda ke? Ni nasi dagang apa dia ni? Ha? Omong, makan. Masalah je sekarang ni awak nak main tak ada masalah. Orang bang pun masalah kalau pergi semayang sekejap. Apa masalah pergi semayang sekejap? Allah Ta'ala kalau kita tak semayang, Allah Ta'ala tunggu bala tiap-tiap orang masing-masing. Awak kena ingat. Saya pergi dulu. Mayang. Tak suruh mari pun. Ayuh, barang.